ko. Hujan! Pangangin! Masa desi? Okay. For the rain. Kita din married Bonvoy di San Francisco. Mari kita tengok. Ni tak jauh jalan. Okay. Where's the light? Where's the light? Oh, aduh. Ooh. Very dark San Francisco. Wait, where is other light? Oh, rain. San Francisco. Ha, tu dia. Tak ada orang. Sebab apa? Ribut nak main. Hujan. Oh, roti. Kami baru sudah dinner roti je. Nak makan benda lain tak takut, tak apa pun tak ada nak survey. Oh, ya. Sejuk ke di? Ah, press again. Press again. Can test bong-bong. Press again. Okay. Tangan pakai glove. Dah pakai tudung lah kami. So tak boleh nak tekan telefon. Kena pakai dia. Dah tekan telefon. Tu dia. Sunyi, sepi. Sejuk, gedi, berayak, hujan. Berayak. Hujan, berayak lah kan. Hey! Ha? Rentre? Pourquoi? Il y a pas un chat. Oui. Nobody. Okay, we go home. We go to the hotel. Bahaya kot jalan sini tak ada orang kan. Sebab dia pun kata ribut nak main. Hujan yang malam ni. So kita balik ke hotel. Okay, we cross the road. Okay, press again, press again. Apa tak kau press? Press again, press again. I can catch my phone. Okay, so jalan balik. We makan roti kat situ tadi. Memang tak ada orang keluar. Orang takut nak keluar. Kaki sejuk jadi kat sini ada Madame Tosu juga. Oh, Beyonce, I told you. Kecil je dia. My size, I think, because that's with heel. Sego lah. Kulit coklat. Moka, moka. No, she's small lah, actually. Okay, jom balik. Sejuk. We press back. What tomorrow? Hari dia buat perangai lagi. Apa tengok? Hari dia buat perangai lagi. What tomorrow? What tomorrow? We have to leave from here at about... She's about 50 yards from me. And she dropped her head and came straight at me. 7:30. 7:30. I think. 10 o'clock in Malaysia. Yeah. Where? Can go where? There's a lot of snow this year, so no, I'm just thinking. Not yet. Check Eddie. Not yet. I need to ask.